Assalamualaikum, hari ini anda bersama saya Lan Engineering. Kita ada depan dan belakang Brembo Porsche original. Brembo Porsche original. Tengok kalau tak cat. Alah, tengok pun tak nak. Tapi tunggu bang, dah boleh buat bayaran bang. Cat. Ha, ramai orang sayang ni nanti. Tunggulah, tunggu. Made in Italy yo. Original ni, original. Warna minta kita cat warna merah. Warna merah apa tadi? Sebelum ah, tengok betul-betul sebelum. Ha tu Puan macam Mitsubishi ni. Ya. Memang kena buatlah bracket dia. Sayang. Baik, biar dia siap-siap lah. Macam ni. Buat mesin ah, itu muka abang malam pun lama eh. Tunggu lepas cat. Ini jarang-jaranglah. Tunggu lepas cat. Tengok dah hasil dah dia. Dekat Land Engineering. Lebih lagi mau semalam. Ni yang belakang. Dia kena buat bracket yang dulu. Yang belakang Porsche dia datang unique, 4 unique, piston. Unique. 4 piston lah. Original dia 4 piston bos. Porsche. Depan kita tengok berapa piston depan. 6. Depan 6 piston. 6 piston. Depan 6 piston. Depan 6 piston. Dia hadir dengan 6 piston sobat. Pergi belakang ah. Kedai belakang. Tu. Ha. Depan belakang spray warna merah. Okey, kita tengok selepas dia spray. Macam mana dia spray kita pun boleh tengok jadi. Dia ni dia nak pergi ambil cuci dulu lah. Di betul kau boleh buat cantik ni. La ilaha illallah. Ha? La ilaha illallah. Islam. Aku tengok macam ni. Hey. Buruk sangat dah kaliper ni ni. Ni memanglah tak terpandang bos. Tunggu kejap lagi. Macam ni. Tapi jangan main-main ni ori ni bos. Ah. Original betul bos. Jangan. Tengok dia buat boleh scan apa. Tapi betul-betul dia cuci dulu ah. Tengok lu ha, tengok hasil dia. Apa? Nak cuci pun guna kertas pasir tu. Ha. Bukan senang ah. Eh di, tapi ni gosok-gosok rem buat apa lagi ni? Rem ni bos. Ha. Ni kerja-kerja orang special yang boleh ni. Oh. Bukan senang-senang, bukan jalan-jalan ni. Repair spot rem, cat kaliper. Habis aku tengok sana ni tengah pray apa eh? Ni ha? Bengkok gelong macam mana bengkok 8 pun dia boleh ni. Ini abang Munir ni, abang Munir. Ha, repair spot rim. Ni bengkok kuat lah abang Munir. Kuat ah. Tapi tak ada masalah. Semua boleh buat. Oh, kedai dia ni. Nampak line engineering apa? Engineering. Ho, cantik. Bawa rim, bawa rim. Jangan rim. Buang. Jangan buang. Repair balik line engineering. Oh, dah siap cak. Oh, dah siap cak. Porsche. Ni nampak. Okey, kita ambil keluar ya. Dia siap ada bilik oven dia siap. Kita tengok hasil dia. Pegang perlahan-lahan. Asyik bos. Asal warna kuning buruk. Original bos. Original Porsche dah spray. Kita tengok ni yang belakang ah. Yang belakang ni. Dah siap stiker cantik. Berkilat bos. Semalam customer hantar warna kuning. Warna kuning depan 4 port, belakang 6 port. Tembak warna merah bos. Itali Brembo. Owner dia sampai cakap bukan tu. Owner dia tak percaya bukan yang dia. Depan-depan tu dia cakap bukan ha. Sampai tak percaya. Cantik. Bukan ke tak? Betul ke tak? Pegang. Macam baru ah. Macam baru lah. Bukan. Tengok, bukan saya bagi tahu. Owner tengok, bukan. Ha, tu boh bukti dia. Bukan saya bagi tahu, customer sendiri cakap. Bukan. Dengar tadi dia cakap. Bukan. Memanglah kalau saya sendiri pun cakap bukan. Daripada buruk sampai macam ni. Boleh buat dekat Land Engineering.
Di. Ya. Ni yang semalam ni. Ini yang kan ada yang kuning yang foto semalam tu. Ha. Foto tu. Customer mari hari ni cakap bukan yang dia. Customer pun dah tak kenal lah. Dia cakap dia punya ni bukan dia. Bukan. bukan ya. Tengok tu Brembo yang semalam. Ini eh mana tu? Hello. Nampak dah siap servis. Dih, nak tanya customer apa? Ah, ya. Ah. Betul lah. Ini dia hasil dia, nampak? Ini hasil dia. Ini kuning yang semalam tu, kuning yang tak elok. Kuning yang tak elok. Sampai customer tak kenal lah. Sampai customer tak kenal lah. Oh, memang betul dih. Cantik, nampot. Ni hasil dia. Kalau ada nak spray kaliper, boleh cari Lan Engineering dekat Ampang ah. Dekat Ampang kedai Lan Engineering. Ni ada sini. Yang asal dia kuning tu. Okay.